Hai, nama saya Janet Marcus. Perbandingan pembelajaran abad ke-21 dan ke-20. Perbandingan pembelajaran abad ke-20 ialah: 1. Abad ke-20 fokus pada pembelajaran. Guru merupakan sumber utama serta penilaian lebih kepada ujian bertulis. Pembelajaran abad ke-21 pula lebih menekankan kemahiran kebat. Kedua, penilaian dibuat melalui kerja khusus. Ketiga, guru sebagai pembimbing ataupun mentor kepada murid. Matlamat pendidikan abad ke-21 ialah melahirkan seorang pelajar yang pandai serta mempunyai pengetahuan yang luas. Kedua, fokus kepada kolaborasi, kemahiran komunikasi serta pemikiran yang kreatif dan inovasi. Beza pendidikan abad ke-20 ialah lebih kepada fokus utama, yaitu penekanan pada ayat hafalan dan fakta. Kedua, penggunaan alat teknologi tidak terlalu penting. Ketiga, guru merupakan sumber murid. Kerangka kerja pendidikan abad ke-21 menekankan keseimbangan antara pengetahuan akademik, pemikiran aras tinggi dan lain-lain lagi, di mana kemahiran pembelajaran yang inovasi menekankan pemikiran secara kebat untuk mencari jalan penyelesaian suatu masalah. Kedua, murid mahir dalam pemahiran komunikasi. Bukan itu sahaja, kemahiran dalam literasi digital dan teknologi pula membolehkan murid menggunakan teknologi sebagai alat bantu dalam pembelajaran. Kedua, memahirkan murid untuk dalam menganalisis maklumat daripada media sosial ataupun laman web. Apakah perbedaan kurikulum dan pendidikan abad ke-21 dengan sistem tradisional? Perbedaan kurikulum dan pendidikan abad ke-21 dengan sistem tradisional dapat dilihat dari aspek fokus, di mana sistem tradisional menekankan ayat hafalan serta fakta. Manakala kurikulum dan pendidikan abad ke-21 menekankan perkembangan pemikiran aras tinggi yaitu kebat. Aspek yang kedua, peranan guru. Pada sistem tradisional, peranan guru merupakan sumber maklumat murid, manakala kurikulum dan pendidikan abad ke-21, guru merupakan pembimbing, mentor, serta rakan untuk berkongsi segala maklumat kepada murid. Bagi penilaian pula, melalui ujian atau pemeriksaan akhir. Bagi kurikulum dan pendidikan abad ke-21, melalui penilaian dibuat melalui penilaian kendiri serta portfolio murid. Bagaimanakah persekitaran pembelajaran abad ke-21 menyokong pengajaran dan pembelajaran? Persekitaran abad 21 menggalakkan murid untuk lebih fleksibel dan interaktif dan inklusif, di mana persekitaran pelajaran ini menggalakkan pelajar aktif dan kreatif serta meningkatkan kolaborasi dan komunikasi mereka. Bagaimanakah persekitaran ini menyokong pembelajaran mereka? Persekitaran pembelajaran menyokong proses ini dengan ruang dan alat yang sesuai seperti penggunaan teknologi, contohnya tablet digunakan semasa pembelajaran secara dalam talian. Kedua, mewujudkan persekitaran mesra belajar, di mana persekitaran ini dapat meningkatkan keyakinan diri pelajar semasa sesi pembelajaran berlangsung. Keempat, akses kepada sumber dunia. Contohnya, pelajar dapat memanfaatkan bahan digital dan berhubung dengan masyarakat global. Apakah ciri pelajar abad ke-21 dan apakah kemahiran yang perlu dikuasai? Ciri pelajar abad ke-21 ialah pelajar mampu berdaya saing dan fleksibel. Kedua, mampu berpikir secara kebat. Ketiga, mahir berkomunikasi dan bekerja sama. Keempat, beretika, mempunyai empati dan tanggung jawab sosial. Apakah kemahiran yang perlu dikuasai pada pelajar pada abad ke-21? Antara kemahiran yang perlu dikuasai ialah menggunakan teknologi untuk belajar dan berkarya. Kedua, cepat menyesuaikan diri dengan perubahan zaman. Ketiga, mampu menganalisis maklumat serta menyelesaikan masalah yang amat rumit. Keempat, menyampaikan ide dengan jelas. Sikap dan nilai yang penting yaitu berpikiran terbuka dan ingin tahu, bertanggung jawab terhadap pembelajaran sendiri, berdisiplin dan berdikari, empati dan hormat kepada kepelbagaian, beretika dalam penggunaan maklumat dan teknologi, serta positif dan tidak mudah putus asa.
Peranan teknologi dapat mengembangkan pengalaman belajar, mempermudahkan akses pada informasi dan sumber global, meningkatkan komunikasi antara pendidik dan pelajar, serta mendukung pembelajaran berkelanjutan sepanjang hayat. Bagaimanakah teknologi membantu pembelajaran dan pengajaran? Pertama, dapat meningkatkan akses kepada maklumat. Kedua, menggalakkan pembelajaran aktif dan mandiri. Ketiga, membantu guru menyampaikan pelajaran dengan lebih baik. Apakah pandangan Anda tentang pendidikan abad ke-21? Pada pandangan saya tentang pendidikan abad ke-21 ini, saya yakin bahwa pendidikan abad ke-21 ini dapat meningkatkan proses pengajaran dan pembelajaran. Mengapa? Karena hal ini membuat saya lebih percaya bahwa pendidikan abad ke-21 ini menekankan pada kemampuan berpikir kritis, pemanfaatan teknologi dengan bijaksana, serta pembelajaran yang kolaboratif. Antara contoh serta buktinya ialah satu, penggunaan teknologi menjadikan pelajaran lebih menarik dan interaktif. Contohnya, guru sains menggunakan video animasi 3 dimensi atau reality untuk menjelaskan sistem surya. Kedua, membantu pelajar menguasai kemahiran abad ke-21. Contohnya, pelajar diberi tugasan untuk menghasilkan video pendek atau e-poster yang mengenai topik yang diberikan. Itu saja dari saya, sekian dan terima kasih.